Saya bagi pihak penyokong bola Kelantan merasa bangga dengan perlawanan tempoh hari. Kita sudah menang 2-1. Dari itu semua penyokong-penyokong yang ada di sini, saya harap sama-samalah menyokong pasukan Kelantan kita untuk bertemu dengan Titim pada malam esok. Bersama-sama menyokong, bersama-sama kita menonton untuk memeriahkan lagi bola sepak Kelantan kita, iaitu The Red Warrior. Bukan Red Warrior lama ni bang, Red Warrior terbaru, muka baru, hebat. Best. Kita memberi maklum bahawa besok malam Kelantan akan menang 2-0. Itu paling sikitlah 2-0 tu. Sebabnya Kelantan sekarang ni bukan Kelantan dahulu, Kelantan terbaru. Pemain-pemain yang hebat, pemain-pemain yang terpilih daripada pasukan Red Warrior. Itu saja yang saya dapat ulas pada malam ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.